Memang dalam perjuangan ni kita perlu memberi ruang kepada pelapis-pelapis. Pelapis-pelapis kita perlu buat begitu. Itu cara kita dalam PAH ni begitu. Dalam PAH ni kita tak berlomba untuk jadi ketua. Kita berlomba untuk berkhidmat. Itu dia. Untuk berkhidmat. Itu terpulanglah kepada ahli-ahli parti. Jemaah kita dalam kawasan begitu juga. Kita nak supaya ketua yang kuat, yang dapat menjalankan. Kita jadi pembantu-pembantu. Tidak ada. Kalau tak ada orang, kita wajib ke hadapan. Begitu cara kaedah dia begitu. Dalam hadis Nabi, ada macam-macam hadis. Ada Nabi yang orang minta jawatan, Nabi marah. Ada yang minta jawatan, Nabi nasihat dia. Jangan minta lah. Ada orang yang minta jawatan, Nabi bagi dekat dia. Itu dilihat kepada kedudukan. Ini adat-adat dalam parti kita, kita berbeza dengan UMNO. Jadi, kalau dalam kawasan tu, kawasanlah menentukan siapa jadi calon, siapa yang boleh memenangkan. Kalau kita lihat di Tunisia sebagai contoh umpamanya, yang menonjolnya Rashid Ghannouchi. Tunisia. Bila pilihan raya, Ghannouchi tak jadi calon. Tak jadi calon. Jadi calonnya yang duduk di Tunisia, yang masuk penjara lama. Jadi calon jadi Perdana Menteri di Tunisia. Macam Aceh lah. Gerakan Aceh Merdeka yang duduk di luar negara. Bila pilihan raya di Aceh, yang duduk luar negara kalah pilihan raya. Menang duduk hal yang duduk dalam negeri. Kadang-kadang bacaan kita di luar ni lain, dalam tu lain. Media PAH melancarkan e-paper merupakan satu program baru dalam media PAH, asaskan kepada teknologi maklumat yang terkini yang wajib kita manfaatkan.